you still got sim, you got your gusta? Ulo, bro. Masih ada. Mana? Itu sushi again. Itu lo bakar ni? Bakar, bro. Kita seru dah. Ah, seru lu ah? Itu sushi. Okay, okay, okay. Sushi lo. Tapi ya, bro. Bro, kita ur ni ya. Ni lah. Tapi ni lo kira wah, mana nak kita kuat, bro. Wih, kita, hani ni, nak siapa kita? Tepat ni lah tu, tepat. Bro, mana nak, hani kisi lah, bro. Kisi lo. Wih, mian ni hina, kamu sih lo. Bro, ini kau saya gitu, bro. Bro, bro, beli heli, bro. Beli, beli. Asyik. Eh, dah, dah. Macam ni, bro. Eh, macam ni, macam ni. Dia, dia, dia. Ini balik, kau awak beli, awak beli. Woo, awak beli. Yeah, awak beli. Ita, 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 ita.